경애하는 김정은 동지께서 국방과학연구 부문의 지도 간부들과 함께 발사종합지휘소를 차지하십니다. 김 Jong-un secara pribadi menyelia ujian penembakan peluru berpandu balistik antara benua atau ICBM terbesar Korea Utara untuk memastikan negaranya bersedia berdepan konfrontasi berterusan dengan Amerika Syarikat. Pelancaran pada Khamis itu adalah kali pertama apabila Pyongyang menembak peluru berpandu paling berkuasa pada jarak penuh sejak 2017. Peluru berpandu itu mengembara lebih tinggi dan jauh daripada mana-mana ICBM sebelum ini yang diuji oleh negara bersenjata nuklear itu, termasuk satu yang direka untuk menyerang mana-mana lokasi di Amerika Syarikat. Pelancaran ICBM jenis baru itu dijalankan di bawah penyeliaan penuh Jong-un, lapor KCNA. Dikenali sebagai Hwasong-17, ICBM gergasi itu mula diperkenalkan pada Oktober 2020 dan digelar sebagai peluru berpandu raksasa oleh penganalisis. Ia sebelum ini tidak pernah berjaya selepas diuji, dan pelancaran itu mencetuskan kemarahan serta merta daripada jiran Pyongyang dan Amerika Syarikat.